Ate kiri ni apa leh selalu urut di mami terai kira. Eka merate cari sih ni beri mami ame. Ate cari apa leh mana dulu? Nenek dah ikut kali ni mana? Upah tak boleh ni. Oh so pada ni dia mau malu sih ke Eka mau dua. Maki mau dah sih mau best leh beri mana? Eka koi ni cara mau urut. Ate mana malay sih nak kerja mau nak ni dia? Yang ni api balas sendi best leh ni ibu kami. Mandarnya mah,
මයා පොච්චිකි පොරෝට එක පාරක් විතරයි හාමිහා යන්න තියෙන්නේ. Mau dengerin kalau ibarat.